Cuma dia lembut sangat loh. Risau pula rasanya. Takut patah. So Assalamualaikum. Lama juga Cik Ann tak update untuk channel YouTube. So hari ni Cik Ann nak share dengan korang satu review, produk review. Review ni Cik Ann beli di Shoppe. So hari tu Cik Ann beli headphones, and then bila dah beli headphones, so Cik Ann tak boleh letak di mana-mana tau. So kena letak. So Cik Ann tak suka jenis yang messy sikit. Memang Cik Ann selalunya messy, tapi kalau boleh bila nak kemas tu nak nampak tertib. So Cik Ann pun order lah satu, iaitu ini Headphone Stand. So Cik Ann beli secara online. Cik Ann tak ingat harga, nanti Cik Ann akan beritahu dekat caption bawah. So yang ini Cik Ann kata stand kenapa sekeping macam ni kan. Jadi rupanya Cik Ann kena installkan dia. So hari ni Cik Ann nak share dengan korang dia punya install dan juga tutorial lah lebih kurang. Okay, so kita tengok dulu apa yang ada kat dalam. Okay, korang nampak tak? Kita buat dalam bawah sikit. Oops. Okay, right. Okay, so dia macam ni. Cik Ann pun tak buka lagi tau. Ini kiranya unboxing jugalah. So yang ini. So maybe ini stand. Okay. Okay. So ini. Okay. Right. And then last yang ini. Oh, ini getah. Okay, so senang rasanya nak pasang dia. Okay, ni just masuk. And then yang ni pun masuk. So jadilah stand untuk letak headphone. Sekejap Cik Ann ambil headphone dan try nak letak. Okey ke tak? Okey, so ini headphone Cik Ann beli. Tak buang lagi ni. Tak nak buang. Okey, so letak. Okey. So dia ngam-ngam. Ngam-ngam dia punya ni. Cuma dia tak boleh adjust lah. Ini tak kat mana Okay. So okey lah. Kiranya Cik Ann tak adalah orang cakap messy sangat kan. Dah ada setempat stand. Okay, letak sini kot. Cuma dia lembut sangat loh. Risau pula rasanya. Takut patah. So apa-apa pun kira okey lah, baloi lah dengan harga dia. Nanti Cik Ann beritahu harga tau, Cik lupa lah. Sebab benda ni dah sampai lebih kurang dalam 2-3 hari, cuma tak done sebab ada masalah sikit. Betul ke Cik Ann buat ni? Yang Cik Ann letak. Besar. Okey lah, boleh lah kan. Okay. So Cik Ann nak tunjuk sikit lah dia punya ni. So dia punya ni berat 90 gram, 95 gram. And then material dia ABS, TPU dan aluminium. Okay, kemudian size dia 95, darab 95, darab 220 mm. So color dia black lah. So yang ni nanti Cik Ann akan tunjuk lah. Nanti Cik Ann akan bagi caption di bawah. Okay, so cantik lah lepas ni Cik Ann punya meja buat kerja. Okay, so bye. Jumpa untuk next review.